Hai semua, saya Cikgu Tang. Hari ini Cikgu akan menerangkan definisi ekonomi Malaysia penggal tiga. Terdapat tiga puluh definisi yang cikgu senaraikan iaitu yang pertama tenaga buruh ialah penduduk yang berumur dalam lingkungan 15 sehingga 64 tahun yang sedang bekerja dan sedang aktif mencari pekerjaan iaitu penganggur dan tidak termasuk pelajar, suri rumah, pesara dan penganggur sukarela. Kedua, guna tenaga ialah tenaga buruh yang bekerja secara aktif yang produktif kepada proses pengeluaran barang dan perkhidmatan. Ketiga, pengangguran iaitu jumlah tenaga buruh yang tidak melakukan sebarang kegiatan ekonomi dan sedang aktif mencari pekerjaan, seter sanggup bekerja tetapi belum memperoleh pekerjaan. Keempat, upah nominal iaitu bayaran kepada buruh dalam bentuk wang atas sumbangan mereka dalam proses pengeluaran. Kelima, upah benar, iaitu kemampuan upah wang untuk memboleh barang dan perkhidmatan. Upah minimum, iaitu bayaran atau gaji atau ganjaran terendah bulanan atau harian yang diterima oleh pekerja dibayar oleh majikan. Ketujuh, penganggur, pengangguran geseran. Suatu keadaan apabila terdapat golongan yang tidak bekerja buat sementara untuk menunggu pekerjaan yang lebih baik atau berlaku perpindahan pekerjaan. Kelapan, pengangguran tak ketara. Suatu keadaan apabila terdapat bilangan pekerja yang diambil melebihi bilangan pekerja sebenar diperlukan. Kesembilan, indeks harga pengguna iaitu ia mengukur perubahan harga umum purata barang dan perkhidmatan pada tahun tertentu berbanding dengan tahun asas. Kesepuluh, inflasi Iaitu kenaikan dalam tingkat harga umum secara menyeluruh dan berterusan dalam sesebuah negara. Sebelas, kos sarah hidup. Iaitu perbelanjaan ke atas barang keperluan seperti makanan, minuman, perumahan dan utiliti untuk meneruskan kehidupan. Dua belas, taraf hidup. Jumlah barang dan perkhidmatan yang dinikmati berdasarkan pendapatannya. 13. Keterbukaan ekonomi iaitu mengukur sejauh mana ekonomi di sesebuah negara bergantung pada perdagangan antarabangsa melalui aktiviti import dan eksport. Ketebukan ekonomi diukur dengan nisbah jumlah ekspor terhadap KDNK iaitu keluaran dalam negeri kasar atau nisbah jumlah ekspor dan import terhadap KDNK. 14. Kadar pertukaran tetap iaitu satu sistem kadar pertukaran di mana negara menyandarkan mata wang domestik kepada mata wang asing terpilih pada satu kedudukan tertentu sama ada lebih rendah atau lebih tinggi daripada kadar pertukaran yang sebenar. Contoh, 1 US$ sama dengan ringgit Malaysia RM3.80. Kadar pertukaran boleh ubah iaitu satu sistem kadar pertukaran yang ditentukan oleh kuasa pasaran melalui tindak balas permintaan dan penawaran contohnya lebihan permintaan mata wang asing akan meningkatkan harga mata wang asing atau menurunkan nilai mata wang domestik ke-16, industri berasaskan sumber iaitu industri yang menggunakan sumber bahan mentah. 17. Industri yang bukan berasaskan sumber ialah industri yang menggunakan input pertengahan atau barang separuh siap. Nombor 18. Akaun dagangan iaitu merekodkan nilai eksport barang dan nilai import barangan atau perbezaan antara nilai eksport barang dengan nilai import barang. Nombor 19 akaun perkimatan iaitu merekodkan nilai eksport perkimatan dan nilai import perkimatan atau perbezaan antara nilai eksport perkhidmatan dengan nilai import perkhidmatan. Nombor 20, akaun pendapatan, iaitu merekodkan jumlah penerimaan dan jumlah pembayaran pendapatan pelaburan dan pampasan pekerja atau perbezaan antara jumlah penerimaan dengan jumlah pembayaran pendapatan pelaburan dan pampasan pekerja. 21. Pindahan semasa iaitu merekodkan jumlah penerimaan dan jumlah pembayaran bayaran pindahan seperti bantuan kewangan dan kiriman wang atau perbezaan antara jumlah penerimaan dengan jumlah pembayaran bayaran pindahan seperti bantuan kewangan dan kiriman wang 22 kemiskinan mutlak iaitu kekurangan pendapatan untuk memenuhi sara hidup yang minima atau keperluan asas seperti pakaian, makanan dan tempat tinggal. 23. Kemiskinan relatif. Menerangkan kedudukan relatif sesuatu kumpulan dengan kumpulan yang lain dari segi perbezaan tingkat pendapatan antara kumpulan atau etnik atau strata atau kemiskinan yang wujud akibat daripada perbezaan pendapatan antara etnik iaitu kaum antara strata iaitu di mana kawasan bandar dengan luar bandar dan juga negeri 24 kemiskinan tegak iaitu pendapatan purata bulanan kurang daripada PGK makanan. 25. Tarif Cukai yang dikenakan ke atas barang-barang import. 26. Subsidi ekspor iaitu bantuan kewangan kerajaan kepada pengeluar tempatan untuk menggalakkan ekspor. 27. Pendapatan garis kemiskinan iaitu pendapatan yang mencukupi bagi membolehkan isi rumah tersebut memenuhi keperluan asas dari segi makanan, pakaian dan tempat tinggal. 28 sewa iaitu pendapatan yang diterima oleh pemilik faktor pengeluaran yang penawarannya terhad. Contohnya, sewa tanah atau sewa rumah. 29. Bayaran pindahan iaitu pendapatan yang diterima oleh individu tanpa sebarang sumbangan dalam proses pengeluaran. Contohnya, pencen yang diterima oleh pesara kaki tangan awam atau biasiswa atau zakat atau derma. 30. Pekali Gini Pekali Gini yang berada dari kosong hingga satu mengukur ketidaksetaraan agihan pendapatan. Bekali kosong menunjukkan agihan pendapatan yang saksama di negara A berbanding dengan negara B. Setakat ini sahaja untuk perkongsian kali ini. Jangan lupa like, subscribe dan share dengan rakan-rakan anda yang lain, YouTube channel Cikgu Tang sekiranya video ini membantu anda dalam membuat ulang kaji. Terima kasih. Bye-bye.